على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا الله يا فتاه يا علم افتح قلوبنا فتوها العارفين اللهم افتح علينا في قلوبنا فتوها العارفين ورزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Alhamdulillah syukur pada Allah Ta'ala Sama-sama pada malam ini telah selesai Kita menunaikan solat fardu isyak secara berjemaah Dan sama-sama kita akan mendirikan solat sunat tarawih mudah-mudahan Kita semua mendapat rahmat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala InsyaAllah pada malam ini saya bicarakan tazkirah bertajuk mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Alhamdulillah kita masih berada lagi di dalam bulan Ramadhan yang mana kita berada di penghujung bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan dan kemuliaan daripada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana bulan Ramadan satu bulan yang diistimewakan dan dikhususkan untuk umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salah satu ibadah yang dikhususkan pada bulan Ramadan ialah ini melaksanakan ibadah puasa. Kita tahu tentang dalilnya dan natijah bagi ibadah puasa ini tak lain tak bukan yang mana kata Allah Subhanahu wa taala la'allakum tattaqun mudah-mudahan ataupun moga-moga kita jadi orang yang bertakwa. Takwa ini satu perkataan yang ringkas daripada bahasa Arab tetapi mempunyai makna yang sangat luas. Bahkan tidak ada satu makna khusus bagi takwa melainkan takwa ini dengan pelbagai makna secara umumnya. Biasa kita sebut takwa dengan makna takut Al-khawf ha, ya, Ia ni takut Dengan melaksanakan segala perintah Allah Dan meninggalkan larangan daripada Allah Itu biasa kita dengar Dalam khutbah Jumaat Cuma pada malam ni saya nak sebut Kalimah takwa ini dengan makna mulia Dalilnya apa Allah subhanahu wa ta'ala sebut Di dalam Al-Quran Inna akramakum inda Allahi atqakum Sesungguhnya yang mulia daripada kalangan kamu pada sisi Allah taala yakni yang paling mulia yakni yang paling bertakwa. Jadi ibadah yang kita lakukan pada bulan Ramadan khususnya ibadah puasa, natijahnya untuk kita jadi orang yang bertakwa supaya kita mulia pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila sebut mulia ni tuan-tuan, kita bahagi kemuliaan ini terbahagi kepada dua. Yang pertama kemuliaan yang datang daripada makhluk kepada makhluk. Contoh tuan-tuan kita lahir sebagai seorang manusia. Manusia pertama dijadikan Allah Taala yakni Nabi Adam alaihissalam itu asal muasalnya daripada tanah. Tanah ni tuan-tuan memang tanah ni sifatnya suci tapi dikira sebagai kotor. Contoh pakaian kita kena tanah. Dia bukanlah satu yang najis tetapi kita akan kata kotor, menjijikan. Kemudian manusia selepas itu lahir daripada percantuman mani daripada perempuan dan lelaki. Air mani itu sifatnya suci tetapi menjijikkan. Walaupun suci menjijikkan. Gitulah manusia dilahirkan, bila mana lahir ke muka bumi, tidak ada satu manusia melainkan semuanya sama, iaitu apa dia? Lahir dalam keadaan tidak berpakaian. Ini satu bentuk Kehinaan yang Allah Ta'ala tunjukkan kepada manusia. Kau lahir, semua sama. Hari ini apa jua pangkat yang kita miliki, semuanya kita sama pada asal kejadian kita atas muka bumi. Kita lahir dalam keadaan hina. Tak mampu berkata-kata, hanya mampu menangis. Makan minum kita disuap, diberikan. Tak mampu berjalan, tak mampu melakukan apa-apa. Kemudian... Peringkat usia kita semakin meningkat, kita sekolah daripada peringkat rendah sampai ke universiti, belajar kepada, sampai kepada peringkat yang tertinggi, punya pekerjaan yang baik, pangkat dalam masyarakat dan sebagainya, maka kita dapat kemuliaan daripada makhluk sesama makhluk. Itu orang panggil kita datuk, datuk seri, tun dan sebagainya lah contohlah. Tetapi kemuliaan itu bersifat sementara. Dan kemuliaan begitu selalunya kemuliaan yang boleh menyebabkan manusia sombong. Kenapa? Kemuliaan yang nampak. Kemuliaan yang boleh dilihat dengan mata kita. Boleh didengar dengan telinga kita. Boleh diketahui dengan panca indera. Maka kemuliaan yang boleh ditunjuk-tunjuk, selazimnya manusia sombong. Tapi dia bersifat sementara. Hatta kita mati sebelum ke bumi pun tuan-tuan, kalau orang buat tahlil tuan-tuan ada ke wahususan ala datuk sri tak ada tuan-tuan ya. tak pernah dilakukan orang kita di dike, kita dikebumikan baru sekejap kita dikebumikan ketika kita ditalkinkan ada ke dipanggil wahai tan sri wahai datuk sri tak ada tuan-tuan maksudnya baru sekejap kita tinggalkan dunia ni kan kemuliaan itu sudah tak ada pada diri kita tidak ada orang yang respect hormat lagi pada kita saat ketika itu tuan-tuan tetapi kemuliaan yang kedua apa dia? Kemuliaan yang bersifat hakiki. Yaani kemuliaan yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya yang saya sebutkan tadi. Natijah bagi ibadah puasa yang kita lakukan melahirkan diri kita jadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nak tahu tuan-tuan, mudah tapi belum pasti. Ni sebagai kita kata sebagai kayu ukur sahaja. Betul tak betul tu nombor dua Karena kita yang tahu keikhlasan hati kita. Kita nak tahu ibadah puasa kita ni tahu mana tuan-tuan. Bagus mana ibadah puasa kita ni? Semakin penghujung semakin sikit orang tuan-tuan yang hilang termasuk diri kita tuan-tuan, kita boleh tahu ke, di mana level kita tuan-tuan. Kalau daripada awal Ramadan kita istiqamah datang solat tarawih tuan-tuan dan istiqamah beribadah kepada Allah taala kita tahu di mana level kedudukan kita Kita boleh rasa boleh agak bagaimana takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Kalau saya tanya dalam ni semua orang percaya, saya percaya semua orang nak dapat mulia di sisi Allah taala. Tetapi sejauh mana kita sungguh-sungguh untuk beribadah pada bulan Ramadan untuk meraih ketakwaan daripada Allah? Tuan-tuan, saya buat kajian tahun ni, tuan-tuan. Kenapa, tuan-tuan? Makin penghujung Ramadan ni, makin sikit orang. Makin hujung Ramadan, makin sikit orang. Saya buat kajian sedikit, tuan-tuan. Bulan Ramadan ni, ibadah yang sangat-sangat dituntut, iaitu berlapar, puasa. Tuan-tuan tak -tuan, semayang terawih pun tak apa. Tuan-tuan tak sedekah pun tak apa. Tuan-tuan tak baca Quran tak apa. Tapi tak puasa tak boleh. Kerana itu amalan wajib dalam bulan Ramadan. Amalan berpuasa ni menahan diri daripada lapar dan dahaga. Dan dalam kalau kita mempelajari ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ini ilmu untuk memperbaiki diri. Dan ilmu untuk kita jadi orang baik. Akhlak kita akhlak mulia. Salah satu amalannya apa tuan-tuan? Kurangkan makan. Berpada-pada dengan makanan. Kalau dalam kitab penawar bagi hati Syekh Abdul Qadir Mandili rahimallahu taala dia ada satu bab jaga perut. Jaga perut ni tuan-tuan bukan jangan kena gastrik. Ha, jaga perut ni dengan makna apa? Kurangkan makan. Tuan-tuan apa kena mengena kalau segi kita fikir logiklah tuan-tuan. Selalu nak ajar jadi baik jadi jahat ni otak dan hati kita. Apa kena mengena dengan perut tuan-tuan? <tusuk> Tetapi itulah aturan Allah taala jadikan dengan sebab kita berlapar ini dengan sebab berlapar itu natijah kesannya dia, dia akan memperbaiki akhlak kita tuan-tuan. Kita akan jadi akhlak dengan akhlak mulia tuan-tuan. Lazimnya tuan-tuan kita tengok orang susah akhlaknya lebih baik daripada orang senang. Bukan kata orang senang semua jahat tak. Orang orang susah nak sombong pun tak boleh apa dia ada kan. dia nak berlagak pun tak boleh dia pun memang orang tak ada apa-apa. Bandingkan dengan orang yang ada apa-apa. Jadi kesan dia apa tuan-tuan? Kita ni bulan Ramadan kita hanya tak makan untuk satu waktu saja. Makan tengah hari. Makan tengah hari je kita tak makan. Sarapan pagi dah ganti waktu sahur. Kemudian tengah hari tu ganti waktu berbuka. Kemudian moreh tu makan malam, tuan-tuan. Apa kurang makan tuan-tuan? Tak ada kurang makan tuan-tuan. Agak-agak tuan-tuan bulan Ramadhan ni lebih banyak makan ke lebih kurang makan? Lebih banyak makan tuan-tuan. Pasal Ramadhan kita bawa balik makanan macam-macam kita makan tuan-tuan. Akhirnya kita tak dapat kesan hikmah daripada melaksanakan ibadah puasa tuan-tuan. Akhirnya bagaimana untuk menjana akhlak mulia, menjana takwa dalam diri kita sehingga kita susah nak istiqamah sampai kepada penghujung bulan Ramadhan. Ramadan Dan satu lagi tuan-tuan saya perasan manusia ni tuan-tuan walaupun perkara itu perkara berkaitan dengan nafsunya. Nafsu yakni perkara yang disukai oleh manusia. Tetapi kalau dasarnya ibadah tetap dia akan tinggalkan. Kami contoh apa tuan-tuan eh? Buka puasa. Berbuka puasa. Buka puasa nak tepat waktu hanya di masjid dan surau. Kalau puasa kat rumah lazimnya tuan-tuan. Ya, cerita tuan-tuan, saya keluarga saya sendiri macam tu. Saya selalu nak berbuka memang saya beletir je tuan-tuan. Ha? Contoh eh, kaum ibu ingat. Ha? Waktu yang barakah dan tuan-tuan, mustajab doa ni waktu nak buka puasa. Ini waktu mustajab doa. 5 minit, 10 minit sebelum buka puasa tu dah ready duduk sama-sama berdoa supaya Allah Taala mustajabkan doa dan hajat-hajat kita. Itu satu. Yang kedua, disunatkan berbuka pada awal waktu. Ini kadang-kadang dah azan tuan-tuan kurma pun belum ready, yang masak tengah masak lagi. Sedangkan makan tu kan nafsu manusia. Tetapi bila makan dituntut supaya makan pada tepat pada waktunya kita susah nak buat. Bentar. Contoh lagi tuan-tuan, makan ni nafsu manusia. Contoh makan sahur. Ada orang tuan-tuan sanggup kan tidur, terus tidur tak sahur. Sedangkan sahur itu bukan isunya cerita tentang makan sahaja. Tapi ceritanya ibadah, makan itu ibadah dan waktu sahur itu waktu mustajab tu. Jadi beri yang halal yang baik yang kena dengan nafsu pun belum tentu manusia su, manusia suka. Nah, ini cabaran dalam dalam kehidupan kita Jadi janalah takwa dengan bulan Ramadan dengan berpuasa. Mudah-mudahan kita mendapat kemuliaan pada sisi Allah. Dan nak mendapatkan takwa daripada Allah ni dia ada satu jalan tuan-tuan. Dalam pelbagai cara boleh dapat takwa tapi dia mesti ada satu asas dia. Asas dia apa? Menuntut ilmu, belajar ilmu. Allah Taala sebut dalam Al-Quran yarfa'illahul ladzina amanu minkum Wallazina utul ilma darajat Yang ini mengangkat Allah Ta'ala Darjat orang-orang yang berilmu Dan orang-orang yang beriman Dan orang-orang yang berilmu Dengan beberapa darjat Yang ini Allah Ta'ala memuliakan Orang-orang yang berilmu Dengan orang yang, orang yang beriman Dan orang yang berilmu Dengan beberapa darjat Jadi kita, dengan makna apa tuan-tuan Kan tadi disebut diangkat beberapa darjat Yang ini di, di, dia apa dimuliakan orang beriman dengan berilmu dengan syarat apa? Kerana ibadah ni mesti dengan dua syarat. Pertama, ibadah itu diterima bila yang buat tu beriman. Orang kafir nak puasa, puasalah lah tapi dia tak ada nilai. Orang kafir nak tiru-tiru semayang pada kita, tirulah lah tapi takkan ada nilai kerana dia tak ada iman. Yang kedua, ibadah diterima dasarnya mesti dengan ilmu pengetahuan. Sembahyang bukan boleh tiru-tiru, puasa bukan boleh buat-buat gitu. Mestinya dasarnya dengan ilmu Jadi saya ambil kesempatan Satu dua minit saya nak cakap ni tuan-tuan Saya kuliah sini Selalu kuliah adalah 20 orang macam tu kan Ini pun ramai sikit je Daripada selalu Tak ramai banyak pun kan? Sebab dah hujung Ramadan Itu perkara yang lumrah kan? Tapi saya pesan Kalau saya tanya Siapa yang datang suruh bulan Ramadan saja, ajar angkat tangan Malu tuan-tuan eh Nanti di hadapan Allah Allah Taala tanya, masa lapang apa kau buat? Ha, masa tu tak boleh malu dah tuan-tuan. Jadi saya beri nasihat untuk diri saya dan untuk kita semua. Kan? kerana saya memerhatikan kan solat tarawih contohnya kan orang ramai datang. Dia kadang-kadang duduk sofa pertama kadang, kadang saya duduk belakang kadang-kadang tengah kadang-kadang tepi. Kan mata ni pun jahat kadang-kadang kan kadang-kadang melihat orang lain sembahyang tuan sembahyang ni dalam keadaan kita tahu tak ada ilmu macam-macam kesalahan yang dilakukan memanglah kesalahan itu bukanlah sampai perkara membatalkan sembahyang tetapi kita kalau nak buat sekurang-kurang bukan nak buat yang seelok-eloknya buatlah secantik dengan ilmu yang kita ada tuan Bukan sekadar ikut-ikutan. Setiap kali bangun rakaat je, contohlah bangun rakaat kedua dengan rakaat yang ketiga tuan-tuan. Tengok -tuan. rakaat yang kedua dengan rakaat yang keempat nak bangun rakaat dah. Kan angkat takbir, takbir intiqal masih lagi ada orang angkat tangan. Makruh yang hanya disunatkan angkat tangan selepas daripada rakaat yang kedua bangun rakaat yang ketiga sama ada solat maghrib, isyak, solat apa ni zuhur dan ah. asar. Ha? Masih lagi orang buat gitu tuan-tuan. Ketika sujud kan sujud daripada tapak tangan ni sampai ke siku ni semua melekat pada pada lantai. Makruh tu itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tu seperti anjing yang sedang sedang duduk tuan-tuan. Makruh tu. jadi ambil kesempatan insya-Allah lepas Ramadan kuliah ilmu bermula balik di surau ni belajarlah ilmu. Bukan nak jadi ulama tuan guru dipanggil ustaz tuan syekh tidak. Tapi belajar ilmu untuk nak lepas diri kita di hari akhirat kelak nanti. Saya kuliah saya di sini hari Rabu minggu ketiga tak silap saya. Kuliah maghrib. Kuliah berkaitan dengan harta pusaka. Saya dengar orang Taman Desa Wira ni kaya-kaya. Jadi kena belajar tentang pengurusan harta pusaka. Kan, untuk nanti bila mana kita meninggal ataupun waris-waris kita meninggal. Harta kita diuruskan berdasarkan syariat, syariat Islam. Dan di belakang tuan-tuan ada satu tabung Tabung daripada NGO Kembara Amal Muhibbah Singkatan dia kami Yang mana saya sebagai pengerusinya Kami menjalankan program dakwah Di perkampungan orang asli Sekarang ni kami jaga satu pos Pos ini terdiri dengan beberapa buah kampung Di tempat kami ni pos piah Sungai Siput Perak Ada empat buah kampung lebih daripada 2000 orang penduduk. Baru-baru ni kami buat program buka puasa. Kami target masa untuk 800 orang. Jadi kami dah masa rupa-rupanya tak cukup tuan-tuan. Ha, -tuan. saya termasa dengan kawan-kawan kami terpaksa makan kerak nasi. Ha, kerak nasi sebab makanan habis licin. Kehadiran apa ni sambutan yang menggalakkan daripada masyarakat orang asli datang berbuka puasa bersama-sama dengan kami lah. Jadi kami dah atur program sampai ujung tahun Bulan 6 program korban Bulan 9 ada program amal islami Tilawah Quran, program nasyid apa semualah untuk kanak-kanak Kemudian bulan 12 sukan neka lah Untuk masyarakat orang asli pertandingan bola sepak, kursal, memanah apa semualah macam-macam lah jadi kalau ada siapa-siapa nak menyumbang saya alu-alukan lah berkat 10 malam terakhir bulan Ramadan ni. Dan satu lagi ada satu projek besar yang akan kami laksanakan yang ini tempat kami berprogram ni ada sebuah surau tapi surau tu kecil boleh muat dalam lebih kurang 30 orang sahaja jadi kami nak aa, menambah baik infrastruktur surau nak tambah tandas apa semua dan kami nak jadikan sebagai pusat dakwah kawasan situ jadi bajet target kami dalam rm ringgit lah dan kami nak jadikan tempat itu kegunaan untuk NGO-NGO lain untuk berprogram kami ni antara NGO awal yang masuk tempat tu nah, Alhamdulillah baru-baru ni Dalam Ramadan ni saya dapat periuk Dapat dapur Kita nak lengkapkan dapur di situ Peralatan supaya lepas ni NGO-NGO lain masuk mudah untuk mereka Berprogram lah tak perlu bawa aa, Peralatan dapur Untuk masak di sana Dan terakhir saya mengajak kalau ada sesiapa Yang nak join Nak turut serta dengan program-program sebegini Tuan-tuan boleh maklum pada pihak surau InsyaAllah nanti pihak surau akan kongsikan nombor kontak saya pada tuan-tuan. Wa taufiq wal <tell> hidayah. alaikum warahmatullahi wabarakatuh.